Kedudukan kewangan dinilai berdasarkan aset yang dimiliki dan liability yang ditanggung. Contoh aset yang boleh dimiliki oleh seseorang individu ialah wang tunai, simpanan, pelaburan hartanah, simpanan tetap, amanah saham atau saham syarikat. Liability pula merupakan pinjaman bank, hutang kad kredit dan sebagainya. Selain itu, anda juga patut mengetahui bayaran yang perlu dibuat seperti sewa rumah dan bil utility yang belum dijelaskan. Menilai kedudukan kewangan membantu kita mengukur prestasi dalam usaha mencapai matlamat kewangan jangka pendek dan jangka panjang.